kalinya persembahan istimewa permainan angklung dan recorder daripada kumpulan Colonies Boys dari Club Music dan Choir SK Pekan Terupin. Murid-murid ini telah mendapat latihan, bimbingan dan pemantauan sepenuhnya daripada Encik Muhammad Ali Karimi dan Puan Marana Anthony. Hadirin sekalian, saksikanlah dua buah lagu klasik yang pernah dipopulerkan oleh Francis Tim, yaitu Shanghai Beach dan Biarkan Bunga Berkembang oleh mendiang Brogy Marantika. Tuan-tuan dan puan-puan, saksikanlah. Nanti lihat, belum lagi lihat. Oh, telek, boleh tak?